UMNO dengan PAS kalau betul-betul bergabung balik tu adalah mimpi ngeri untuk PH aku ulang balik mimpi ngeri sebab dalam politik Malaysia matematik pilihan raya ni memang menyebelahi gabungan Melayu Islam So hari ni aku nak cakap terus terusan dengan korang Politik Malaysia ni bukan siapa yang paling kuat jerit oh, slogan Politik Malaysia ni dia game number lah Dan kalau kita kira betul-betul Angka tu banyak menyebelahi UMNO dengan PAS Kalau dia orang bersatu balik First kita kena tengok asas kursi Parlimen Malaysia ada 222 kursi Untuk bentuk kerajaan minimum kena capai 112 kursi Daripada 222 tu 57 kerusi datang daripada Sabah, Sarawak dan Labuan. Maksudnya baki 165 kerusi ni ditentukan dekat semenanjung. Inilah gelanggang sebenar perebutan kuasa. Sekarang kita imbas balik PRU15. Hasil rasmi SPR, PH menang 82 kerusi, PN 71 kerusi dan BN 30, GPS 23. Tak ada siapa dapat majoriti mudah. Sebab itulah parlimen tergantung untuk kali pertama dalam sejarah moden kita. Masa tu PAS jadi enjin PN Sapu habis Perlis, Kelantan, Terengganu dah hampir semua kedah. BN pula terutama UMNO tinggal hanya sisa tapi jangan lupa UMNO masih ada rangkaian akar umbi, cawangan dan pengaruh Kalau dua dunia ni bergabung PAS akan bawa gelombang hijau UMNO akan bawa sakca lama Tembok besar terus berdiri depan PH Mood orang Melayu terhadap PH pun makin rapuh Ini bukan aku nak cakap-cakap kosong lah Tintel macam ISIS juga adalah pokan Etik masih jadi faktor utama pengundi untuk buat keputusan masa PRU15 Maksudnya kalau UMNO bergabung dengan PAS ni Diorang akan jual naratif kami ni benteng Melayu Islam dan aku rasa pengundi atas pagar ni akan senang terpengaruh. Korang bayangkan, pengundi yang sebelum ni cakap, PH memang kami tak undilah. Tapi nak undi siapa pun kami tak tahu. Ah, so, bila ada gabungan Melayu Islam ni, jawapan mereka lebih jelas. Sekarang kita tengok bab tenau. Dalam PRU 15 tu, Turnout nasional lebih kurang 74% Tapi kalau pengundi bukan Melayu makin kecewa Turnout tu mungkin akan jatuh 10 ke 15% PH dah rugi besar Dalam masa yang sama gabungan UMNO dan PAS ni Ada jentera macam pelda, masjid, kampung ini adalah mesin politik yang memang padu pada aku. Dan hasilnya PH boleh menang bandar besar tapi jumlah kursi tak cukup nak capai 112. So, dia akan game over. Yang lagi bahaya, AMNO dan PAS tak wajib pun nak capai majoriti penuh. Kalau dia orang genggam 70 ke 80 kursi solid di semenanjung, itu pun dah cukup untuk dia orang jadi kingmaker. Dia orang dah boleh tekan PH untuk kompromi lebih besar atau mungkin lebih parah terus bergabung dengan GPS dan GRS dari Borneo ingat tak Sheraton Move tahun 2020 satu deal belakang tabir je dah cukup nak tumbang ke kerajaan overnight macam tu itu bukan teori eh, itu sejarah momentum psikologi pun main peranan, selepas PRU15, semua orang cakap pasal gelombang hijau, itu bukan sekadar sembang kosong pada aku, tapi adalah naratif yang buat orang rasa PAS ni memang tengah kuat, so bila naratif kita tengah menang ni, tengah jalan pengundi atas pagar ni memang senang hanyut ikut arus, so kalau label kekuatan tu digabungkan dengan jenama dan infrastructure daripada UMNO, persepsi mereka boleh menang ni akan jadi realiti. Kesimpulannya, suatu parlimen mood pengundi Melayu, risiko tenak bukan Melayu turun dan potensi gabungan Kingmaker, semua ni tunjuk satu benda. Kalau UMNO dan PAS rujuk balik, PH akan hadap PRU yang paling getih dalam sejarah mereka. Game sebenar bukan siapa yang paling kuat menjerit, tapi siapa yang paling bijak main strategi. Dan mencari kunci angka 112 tu. Kalau korang setuju politik Malaysia patut balik kepada prestasi, fakta dan maruah, komen kat bawah, aku nak dengar pendapat korang.